Ini karena tema ini amat sebati dengan kehidupan kita dan diiktiraf sebagai tema sepanjang hayat. Hal ini mencerminkan bahwa kerajaan menggerakkan rakyat supaya mengamalkan sihat sepanjang hayat. Jadi, tajuk meningkatkan taraf kesihatan melalui pelbagai kemudahan adalah amat bertepatan dengan tema ini. Secara tidak langsung, saudara pengurusi, kita tidak akan sihat sekiranya kita tidak mengamalkan dan tidak mempraktikannya. Jadi maksud saudara Chin, cara hidup yang sehat memerlukan pelbagai kemudahan. Begitu? Terima kasih, saudara pengurusi. Ya, maafkan saya, saudara pengurusi. Izinkan saya untuk menambah pernyataan tadi. Silakan. Terima kasih. Sebenarnya saya juga akan bersetuju dengan pandangan saudara Chin tadi. Jika kita ingin mengetahui penyakit yang ada dalam tubuh badan kita, sudah tentu kita berjumpa dengan dokter, dan dokter pula akan menggunakan alat-alat yang canggih untuk menjalani pemeriksaan terhadap seseorang. Contohnya sinar X dan kemoterapi. Penyakit yang ada dalam tubuh badan kita tidak dapat kita lihat secara kasar. Ya, memang benar. Terima kasih saudara Chung. Hadirin sekalian, kadang-kala kita tidak sadar akan penyakit dalam tubuh badan kita. Ada sesetengah yang nampak sihat pada luarannya, tetapi sebaliknya mungkin sakit. Pengambilan makanan yang seimbang adalah amat penting, namun masih ada sesetengah pihak yang tidak mengenakannya. Ada orang berkata, makan sajalah selagi masih hidup, kalau sudah mati tak rasa pula. Tetapi apabila sakit, bahagialah mengeluh. Pengambilan makanan yang tidak seimbang akan menyebabkan seseorang itu mudah menjadi gemuk dan mudah diserang penyakit. Adakah saudara Jero bersetuju dengan pernyataan ini? Terima kasih, saudara pengurusi. Sebelum menjawab pertanyaan saudara pengurusi tadi, saya tertarik oleh kata-kata saudara pengurusi bahwa jangan lihat pada luaran, tetapi sebaliknya. Kembali pada soalan saudara pengurusi tadi, saya memang bersetuju karena makanan seimbang dapat menjaga kesehatan dan juga mencegah pelbagai penyakit. Jadi, untuk mengetahui makanan seimbang, kita haruslah celik dengan buku-buku kesehatan, mendengar nasihat dokter, dan media massa juga sering memaparkan makanan yang berkolesterol dan berlemak untuk panduan orang ramai. Pengambilan makanan yang mengandungi bahan seperti kolesterol, gula, warna, dan pengawet akan memudaratkan kesehatan kita menurut kata pakar kesehatan. Selain itu, saudara pengurusi, tidak semestinya orang yang berbadan gemuk mudah diserang penyakit. Ada juga orang yang kurus diserang penyakit. Pada masa sekarang ini, penyakit tidak mengenal peringkat usia, keturunan, dan juga size badan. Yang penting, hadirin sekalian, pandai menjaga kesehatan. Saudara Dero, kalau begitu, apakah puncanya masalah obesiti dan siapakah yang tergolong dalam golongan obesiti? Sebenarnya, masalah obesiti ini berpunca akibat daripada jaringan lemak khusus yang disimpan di dalam tubuh secara berlebihan yang dipanggil adiposites dan berat badan melebihi berat ideal. Masalah obesiti ini juga berlaku disebabkan pola makanan yang tidak dikawal, kurang bersukan, emosi, genetik, dan juga faktor persekitaran. Golongan yang tergolong dalam obesiti ini ialah seseorang yang mempunyai berat badan 2 kali lebih berat berbanding dengan ukuran ideal, mempunyai 45 kg melebihi berat sepatutnya, dan indeks isi badan pula melebihi 35 ataupun 40. Semua ini memerlukan kemudahan-kemudahan khusus untuk mengetahuinya. Rupanya begitu. Selain itu, benarkah negara kita merupakan negara yang paling banyak orang gemuk? Maafkan saya, saudara pengurusi dan saudara Daryl. Silakan. Terima kasih. Fakta ini memang benar. Saya pernah terbaca dalam laporan New Straits Times yang dikeluarkan pada 29 September 2006 bahwa negara kita merupakan negara teratas dalam jumlah peratusan bilangan penduduk yang obesiti berbanding dengan negara-negara maju seperti Belgium, Prancis, Turki, Korea Selatan, dan juga Singapura. Jika di Asia pula, saudara pengurusi, kitalah yang paling ramai orang gemuk. Wah, tidak sangka-sangka pula. Jadi hadirin sekalian, bagaimanakah kita dapat menangani masalah obesiti ini? Nampaknya soalan ini memang sesuai benar dengan ahli sukan kita, saudara Chung. Silakan. Terima kasih, saudara pengurusi, rekan-rekan panel, dan hadirin sekalian.
Masalah ini dapat dikawal melalui diet, senaman, pengambilan suplemen, pengurangan stres, dan juga perubahan gaya hidup. Senaman fisikal dapat memberi kesan yang signifikan terhadap perkembangan aterosklerosis. Objektifnya adalah untuk memperoleh paras LDL ataupun kolesterol berbahaya dan trigliserida yang rendah dalam darah supaya lemak dalam plak dan arteri dapat dihapuskan dan kolesterol dapat kembali ke paras yang normal. Selain itu, saudara pengungsi, pembedahan juga boleh dilakukan sekiranya seseorang itu mengalami masalah yang kronik. Saudara Chung, bukankah pembedahan itu memerlukan kos yang amat tinggi? Adakah kaedah-kaedah lain yang lebih murah dan mudah? Ya, memang ada. Kecanggihan teknologi modern kini telah banyak membuat penemuan dan hasilnya amat berkesan juga. Contohnya bugul yang juga dikenali sebagai Comifora bugul merupakan herba yang amat berkesan dalam mengawal masalah kegemukan dan kolesterol. Secara tradisionalnya, bugul ini dapat membakar lemak dan kian populer di Amerika, di Jepun dan juga di Eropa. Bugul ini dapat merendahkan kolesterol antara 14 hingga 27% dan trigliserida antara 22 hingga 30%. Kalau di Malaysia pula saudara pengungsi, tongkat ali, Najib Fatimah, halia, tumbuhan-tumbuhan benek seperti misai kucing dan bermacam-macam herba lagi telah ditemukan oleh pakar perubatan negara kita sebagai perubatan alternatif. Malah kini telah dikomersialkan dan ada pula telah dijadikan sebagai minuman harian seperti Ali Cafe, Power Root, kopi 3 dalam 1 yang memberikan tenaga. Contohnya Super Power yang sering diiklankan di televisyen. Oh, Super Power. Ya, saudara pengungsi, sekarang ini pun pasangan yang hendak berkawin juga mesti menjalani pemeriksaan awal, takut-takut ada AIDS. Ya, memang benar. Seronok juga apabila kita membincangkan soal kesehatan sehingga tanpa kita sadari masa semakin suntuk. Sebelum itu, saya ingin mengemukakan satu soalan bonus untuk saudara Chin. Saudari Chin, ya, lelaki macam mana pilihan saudari? Adakah yang berbadan besar atau yang sederhana? Wah, nampaknya soal ini sudah menyimpang pula ya saudara pengungsi. Oh tidak, soalan ini tidak lari daripada perbincangan kita. Soalan ini ada kaitan dengan taraf kesehatan berfikir. Bukankah begitu? Ya. Bagi saya, sudah pasti lelaki yang berakal mulia, saling memahami, dan yang paling penting berbadan sehat saudara pengungsi. Oh begitu. Jadi siapalah lelaki yang bertuatu ya? Sudah pasti saya lah. Oh tidak, bukan kamu pilihan saya saudara Daryl. Jangan sedihlah saudara Daryl. Kurangkan berat badan Anda. Nampaknya mulai hari ini saya haruslah bersenam. Semoga berjaya saudara Daryl. Baiklah. Sebelum menutup tabir perbincangan kita pada hari ini, saya memberi laluan kepada anak-anak panel untuk memberikan kata-kata azimat kepada warga Malaysia. Ya, saudari Chin, ada apakah pesanan yang hendak disampaikan kepada warga Malaysia? Terima kasih saudara pengungsi, rakan-rakan panel dan hadirin sekalian. Saya menyeru kepada diri saya sendiri dan semua warga Malaysia supaya terus mengamalkan makanan seimbang dan jangan terpengaruh oleh gaya hidup sehingga tidak mahu makan di rumah atau membawa bekalan dari rumah. Bagi si suami, apabila dimasakkan oleh istri itu, makanlah kerana masakan seorang istri itu banyak khasiatnya dan ada berkatnya. Sudah pandai memberi pesanan kepada sang suami ya. Bagaimana pula dengan saudara Daryl? Terima kasih saudara pengungsi, rakan-rakan panel dan warga Malaysia. Kemudahan perubatan dan rawatan yang ada sekarang ini adalah untuk kita. Kerajaan telah membelanjakan berjuta-juta ringgit agar kita hidup sihat. Memang kita akui bahawa taraf kesihatan kita memerlukan pelbagai kemudahan, tetapi kita juga harus menghindari penyakit dan tidak bergantung pada kemudahan yang ada. Mencegah itu lebih baik daripada merawat. Bukankah begitu saudara pengungsi? Memang benar, cegah sebelum parah. Ya saudara Chung, ada apa-apa pesanan yang hendak disampaikan? Sudah tentu saudari pengungsi, hadirin sekalian dan warga Malaysia khasnya. Badan yang sihat datang daripada kita sendiri. Penyakit yang bertamu bukan diundang tetapi kelalaian kita sendiri. Budaya makan tanpa berkira, malas bersenam, lalu berjumpa